Seterusnya kita nak bercakap berkenaan tentang kejohanan bola sepak pekak dunia kali keempat. Ya, yeah, wow, menarik hmm. ni. Okey, dan bersama-sama kita yang akan berkongsi dengan lebih lanjut lagi berkenaan dengan uh, kejohanan bola sepak ini, saya yeah. kenalkan uh, di sebelah uh, kita iaitu Encik uh -huh. Muhammad Haris Lajit selaku selaku ketua jurulatih bola sepak pekak Malaysia dan juga Encik Saiful Helmi Zamani merupakan pengurus uh, pasukan bola sepak pekak Malaysia dan di hujung sana itu saya kenalkan uh, Puan Fatin Nur Norisah iaitu uh, juru bahasa isyarat Persatuan Sukan Orang Pekat Malaysia. Assalamualaikum ke semuanya. Okey. Selamat, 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 okay. selamat, eh? selamat, okay. selamat pagi. Selamat pagi. Selamat pagi. Selamat pagi. Selamat pagi. Selamat pagi. Oh, Okey. Uh, terima wow. kasih bersama dengan kami pada pagi ini. Mm -hmm. Jadi, uh, mungkin boleh uh, kita cerita terlebih dahulu berkenaan tentang kejohanan bola sepak pekat sedunia kali keempat ini. Right. Mm. Manager kita. Ya. Yeah. Okey. Okey baik. Untuk kejohanan bola sepak orang pekak dunia kali keempat yeah. untuk tahun ini Malaysia menjadi tuan rumah. Mhm. Uh -huh. Okey. Dan uh, kita sememangnya bersemangatlah menuju ke kejohanan ini. Uh -huh. Ya. Yeah, Okey. Jadi bagaimana dengan persediaan untuk kali ini? Baik, untuk persediaan kali ini kita tim Malaysian Deaf Tiger uh -huh. ataupun pasukan bola sepak pekak Malaysia telah memulakan latihan mereka. Uh, bermula daripada bulan 6 iaitu daripada fasa 1 okay. sehingga fasa 4 di mana fasa 1 mereka bermula di Kuala Lumpur fasa 2 di uh, Kuala Terengganu ketiga di Kelantan dan sekarang mereka dalam fasa akhir, latihan fasa akhir bertempat di Majlis Sukan Negara MSN. Nah, ini yang terakhirlah sebelum menuju ke sepak mula yang dah dekat ni. Ya. Bagaimana dengan pemilihan peserta? Ya. Baik untuk pemilihan peserta uh, untuk pasukan Malaysia kita, okey? Uh, kita diketuai jurulatih uh, coach Haris uh -huh. yang uh, menjadi tonggak utama memilih pemain-pemain. Okey. Hmm. Okey, Jadi mungkin kita boleh kongsikan dengan lebih lanjut lagi lah berkenaan dengan pemilihan tersebut kan bagaimana apa antara faktor ataupun kriteria yang diambil kira. Yeah. Sebenarnya saya rasa betulah yeah. uh, dalam memilih pemain ini kerana pemain ini uh, kebanyakan pemain bercampur antara pemain lama dengan juga pemain baru. Okey. Pemain lama tu yang tersedia ada dia maksudnya dia sudah bermain. Bermain jadi senang untuk saya memilih. Uh -huh. Sebab dia masih bermain. Pemain baru ni saya dapat dari last kejohanan yang, yang pasukan Daphne menyertai iaitu Sokan futsal yang set, uh -huh. uh, baru habis di kejohanan di Iran. Uh -huh. Jadi kebanyakan pemain itu yang saya ambil. Oh. Okey. Tuan, uh, lebih molek kalau saya ingin melihat matanya itu, uh, untuk kita mendapatkan pandangannya. Mungkin uh -huh. boleh di Uh, Okey, inilah wajah okay. sebenarnya. Inilah wajahnya. Yang bersama dengan kita pada pagi ini. Terima kasih banyak-banyak. Yeah, yeah, Alhamdulillah. Yeah. Jadi untuk kita bercakap berkenaan tentang... Uh, tadi sudah disebutkan persediaan, mm -hmm. pemilihan. Jadi uh, bagaimana pula dengan cabaran yang akan yeah. dihadapi oleh pasukan nanti? Mm -hmm. Bagi saya cabaran uh, untuk tim uh, daripada mula mereka menghadapi kesukaran untuk mencari tempat latihan ya. aa, daripada fasa satu sehingga aa, fasa dua. Aa, jadi aa, sebab kami mencari tempat untuk berlatih tu sendiri jadi selepas jumpa tempat untuk um, latihan tu kita mulakan latihan dengan bersungguh-sungguh uh -huh. dan aa, untuk sekarang ni kami masih meneruskan beberapa orang kata apa, masih teruskan mencarilah sedikit sebanyak peruntukan untuk tampung tim. Okay. Dan Tuan Haris juga mungkin boleh kongsi, kalau kita boleh kongsikan bagaimana latihan ini diadakan setiap hari, apakah antara rutin yang akan dilakukan oleh mereka ini? Saya dalam setiap sesi latihan, okay. saya fokus kepada individu ability. Hmm. asalnya kemampuan individu tu lah. Yeah. I Main. Saya mau fokus, saya ikut sebab dalam program training saya, saya ada pasar. Okay. Dari pasar satu, pasar dua, pasar tiga, ada pasar empat. Setiap pasar tu saya akan fokus. Pasar satu saya fokus onward, what, pasar dua saya fokus onward, what, pasar ketiga saya fokus. Dan pasar keempat saya mau kepada team play. Maksudnya hmm. Permainan sepasukan. Macam mana dia nak bermain as a, as a team? Okey. Uh -huh. Itu maksudnya saya mengu kepada tactical play. Ah. Uh -huh. Yang bertuahnya sekarang pemain ni pemain saya yang bertuah bagi sayalah. Uh -huh. Kerana saya tiada ada uh, maksudnya buat perlawanan persahabatan dengan uh -huh. pemain yang sama dengan mereka iaitu yang deaf. Uh -huh. Uh -huh. Semua saya bermain saya uh, berlawan dengan pasukan yang normal. Uh -huh. Jadi is good for them bagus untuk mereka untuk mendapatkan ni orang kata belajar sesuatu daripada dari ya, situ pengalaman pengalaman tu penting ya, betul okay. betul uh, mungkin kalau dalam konteks permainan bola sepak ini hmm. kita memerlukan komunikasi secara verbal hmm. ataupun lisan jadi bagaimana pemain-pemain dalam kategori ini boleh melaksanakan permainan ini seperti mana yang dilaksanakan secara kebiasaan Baik, untuk semasa perlawanan aa, mereka menggunakan bahasa isyarat okay. terutamanya dan untuk pengadil pula aa, kita ada tambahan menggunakan bendera. Hmm. Aa, tidak hanya bergantung kepada wisil. Jadi bila aa, pengadil kita menggunakan dua pengadil. Hmm. Jadi bila pengadil yang meniupkan wisil berhenti, pengadil yang memegang bendera akan angkat bendera tersebut oh. menandakan permainan berhenti ataupun aa, separuh masa macam okay. tu. Hmm. Okey. Hmm. Wow, itu dia. Jadi antara lain juga yang perlu faktor-faktor yang perlu diambil kira juga tuan kan. Mungkin hmm. boleh kongsi jugalah dengan lebih lanjut lagi pada kami dan juga para penonton. Yeah. Sebab ini merupakan antara yalah, acara yang cukup menarik bagi semua. Ya. Bagi, bagi saya lah, komunikasi uh -huh. itu penting. Benarnya, sebab uh, semua pemain tidak uh -huh. boleh dengar. Jadi yeah. uh -huh. so, uh, saya uh -huh. belajar dia punya bahasa-bahasa isyarat -bahasa, dia yeah. yang, yang orang kata yang berkaitan dengan bola sepak. Uh -huh. Jadi bila saya belajar tu dalam latihan tu saya akan apply apa yang saya belajar. Oh. Jadi saya dah uh, macam saya bagi uh, sign dekat player, tanda dekat player. Mm -mm. Setiap moment, setiap lakuan tu saya akan tanda. Contohnya saya panggil nama, saya panggil saya panggil dia dia orang tahu bila saya tunjuk ini nama dia orang kat dalam tu main. Saya, saya hafalkan dia punya nama. Mm. sign saya nama. Bila kawan dia tengok dia akan panggil orang. kawan kawan dia tu dia ah. akan panggil dia kawan dia akan tengok saya dia akan jeling saya apa dia perlu buat hmm. maksudnya itu correction dalam permainan hmm. Lah. Uh, tapi bila dalam masa paruh masa paruh uh, masa masa rehat tu saya explain lebih lanjutlah. Ah. Okey. Kita nak tahu ah. apa target pasukan ah. ini dalam kejohanan. Target kita sebenarnya hmm. apa setiap pasukan yang bertanding semua nak johan. Yeah. Kita pun nak johan. Hmm. Betul. Tapi bagi saya bagi saya kita we go by game by game. Maksudnya hmm. permainan ke se, se, dari satu perlawanan ke satu perlawanan yang lain. Yeah. No, lepas tu baru kita boleh cerita. Hmm. Yeah. Uh, sebab dari, ada improvement lah. Uh, nampak daripada improvement daripada eh uh, daripada pemulihan kita berkumpul saya sehingga sekarang nampak dia punya peningkatan dia punya peningkatan pasukan tu nampak. Mm -hmm. uh, saya mengharapkan bila dalam program saya tu bila masuk ke pasal keempat ni player saya sudah masuk ke kejohanan dia akan pick dia akan picking di situ. Okay. Mm. Uh, itu harapan mm. saya. Maksudnya di situ kita cuba mengatasi pasukan tak kiralah mana-mana pasukan yang datang kita semua sebab ya. Yeah. Uh, uh, Pasukan-pasukan yang bertanding ini sebenarnya pasukan DEF ni yang di luar negara pun yang luar negara kita tidak tahu kemampuan dia setakat mana. Hmm. Hanya kita tahu dia punya dia punya uh, dia punya pas rekod. Yeah. Uh, contohnya okay. macam Turki. Uh -huh. Turki uh, dia punya defending champion. Yeah. Saya tak tahu macam mana Turki itu dia punya dia permainan sebab tak dihalaikan sangat dia punya pasukan mm -hmm. ni. So pengalaman saya yang saya pernah dapatlah sebab saya pernah mengikuti tim ni bermain di Deaflympics di Iran. Mm -hmm. Jadi saya tengok pasukan Iran bermain, pasukan Iraq bermain, pasukan yeah. Thailand bermain, pasukan Korea bermain. Jadi bagi saya setara lebih kurang. Hanya kemungkinan besar pasukan-pasukan daripada Arab, daripada Eropah dia menggunakan fizikal. Okay. Mm. Itu saja. Mhm. <laughs> ah, Okey daripada usia pula uh, daripada usia berapa sehingga ke usia berapa? Usia sekarang pemain kita paling muda 17 tahun. Okay. Sampai sekarang paling senior is 34, 34, 35. Bukan dia wow. okay. yang sebab yang senior tu pemain yang lama. Hmm. Hmm. Jadi dia boleh guide yang pemain-pemain muda sebab tim ni kita campur pemain senior dan juga pemain junior. Yeah. Okay, it's good for them. Betul Bagus ya? untuk dia orang. Betul? Tadi ada disebutkan berkenaan tentang uh, dari segi sokongan dalam bentuk dana dan peruntukan. Sehingga setakat ini, uh, bagaimana sokongan yang diterima kepada uh, pasukan? Okey, baik. Sehingga uh, sekarang, <coughs> dana ataupun sokongan yang diterima uh, agak, agak apa orang kata, memuaskan. Uh, okay. Cuma... kami memanfaatkanlah uh, tuan uh, apa ni Malaysia menjadi tuan rumah uh -huh. untuk dikira sebagai kelebihan bagi pasukan Malaysia. Okey. Uh -huh. uh -huh. uh -huh. Jadi uh, mungkin boleh uh, berikan sedikit harapanlah uh, kepada kata-kata uh, semangat kepada tim untuk uh, kali ini. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Baik uh, daripada saya sebagai uh -huh. Pengurus pasukan saya tidak mahu uh, meletakkan keyakinan 100% tetapi uh, kami tetap fokus uh, bermain sebagai satu pasukan dan sentiasa bersemangat uh, untuk kejohanan ini. Dan saya juga berharap rakyat Malaysia dapat uh, beramai-ramai menyokong pasukan Pekak Malaysia terutamanya dalam kejohanan ini. Hmm. Hmm. Coach pula? Insya-Allah. Bagi saya harapan saya lah. Terutamanya, kita sebenarnya bukan nak mencari glamour. Ya. Yeah. Yeah. Pasukan ini tidak mencari glamour. Hanya kita nak memberitahu di Malaysia ni wujudnya pasukan yeah. Def nih. Mm. Okay. Jadi uh, sekurang-kurangnya mereka ni diberi perhatian yeah, untuk betul. di masa hadapan. Hmm. Betul. Bahawa pasukan kita, kita di Malaysia ni ada pasukan Def. Yeah. Yeah. Mm. Ha, jadi sokongan moral daripada semua pihak lah. Hmm. Tak kira lah, daripada Uh, kerajaan, ke daripada parent ke daripada orang ramai ke memberi sokongan sepenuhnya mm -hmm. untuk pasukan ini. Mm -hmm. uh, jangan orang kata sekarang ni kita takutlah mungkin budak ni dia special. Mm. Dia special mm -hmm. bila dia special ni something different dengan orang yang normal. Yeah. yang normal. Jangan jangan orang kata jangan letak satu harapan yang terlalu tinggi nak nak menyam, menyamai mm. dengan pasukan yang normal. Betul. Uh, Betul. jadi kita kalau kalau lah. Okay pasukan ni tidak mencapai apa yang dihajati oleh penuntut penuntut ni dia dia nak sesuatu yang baguslah yeah. siapa pun tak nak yeah. semua yeah. nak yang penting support yang penting support dan support, support. itu saja yeah. maksudnya don't blame them ya yeah. yeah. um, akan berlangsung 23 <coughs> sehingga 7 7 Oktober okey di mana lokasinya lokasi lokasi, dia ada 14 lokasi saya rasa. Okey, yeah. berasingan ya? Lokasi. Ha, berasing. Berasingan. Baik, uh, selamat maju jaya diucapkan kepada yeah. pasukan bola sepak pekak dunia untuk uh, kali keempat ini. Terima kasih kerana bersama dengan kami. InsyaAllah, terima kasih kerana bersama dengan kami. Kita akan bersua lagi. Terima kasih kepada uh, Tuan Saiful, terima kasih uh, kepada Fatin dan juga terima kasih uh, kepada Tuan Haris kerana yeah. bersama dengan kami pada pagi ini. Alhamdulillah kita dapat bersua so, kembali dan juga kita ucapkan selamat mm. maju jaya. Kita berakhir di sini. Ya, yeah. sampai di sini saja. InsyaAllah kita akan jumpa lagi esok bersama bersama dengan ya. rakan-rakan Hoos yang lain. Sekian bersama saya, Raja Sufi Raja Dan saya Ismail Adnan. Ya. Dengan itu, Assalamualaikum. Salam Malaysia. Madan.